perkara mengenai pendidikan, jurang pendidikan dan akses kepada pendidikan. Di kalangan rakyat berpendapatan rendah, khususnya di negeri-negeri miskin, terlalu banyak kemudahan pendidikan yang tidak dipenuhi dan pelajar yang banyak tercicir. Ini hanya menyebabkan mereka kekal dalam kitaran kemiskinan. Dalam di dewan ini pernah dibangkitkan persoalan bagaimana lebih 20% daripada sekolah-sekolah rendah kita tidak mempunyai bekalan air bersih, hampir 35% tidak mempunyai makmal komputer, lebih daripada 1/5 tiada makmal sains, dan 1/10 tidak mempunyai bekalan elektrik sempurna. Dari laporan Millennium Development Goals MDG yang dibangunkan oleh Bangsa-Bangsa Bersatu dinyatakan beberapa cabaran utama dalam pendidikan di Malaysia. Pertama, jurang akses kepada kualiti pendidikan antara bandar dan luar bandar. Dua, terlalu berorientasikan pendidikan di mana pelajar cemerlang dalam perpisahan belum tentu boleh aplikasikan di luar sistem pendidikan itu sendiri. Dan serta pembangunan guru memandangkan pendidikan terdedah dengan faktor luar yang banyak seperti perkembangan teknologi dan isu-isu semasa yang lain. Di Eropah, 16 indikator kualiti pendidikan dibentuk dan ia diletakkan di bawah 4 tema: pencapaian dalam bidang matematik, sains, sivik, membaca dan penguasaan bahasa asing. Kejayaan kedua, kejayaan dan peralihan, iaitu kadar keciciran menamatkan sekolah menengah dan memasuki universiti. Ketiga, dari segi pemantauan yang meliputi soalan pengambilan dan penilaian sistem pendidikan serta penglibatan ibu bapa. Keempat, struktur dan sumber yang melibatkan kelayakan dan latihan perguruan dan penyertaan dalam prasekolah, bilangan pelajar, satu komputer dan pembelanjaan pendidikan bagi pelajar. Untuk itu, Tuan Yang Tua, saya ingin mencadangkan supaya kerajaan membentuk satu indikator nasional bagi mengukur pelajaran kualiti yang perlu dicapai oleh semua sekolah awam serta piawaian minima bagi pusat pendidikan swasta agar perkembangan pendidikan di Malaysia dapat dipantau oleh jawatan kuasa khas terdiri daripada tokoh pendidikan, profesional, wakil ibu bapa, tokoh masyarakat yang dihormati. Bidang tugas jawatan kuasa ini seharusnya juga meliputi kewajaran pembelanjaan bagi setiap dasar yang diputuskan. Akhir sekali, Tuan Yang Tua, saya juga ingin membangkitkan tentang ketulusan. Malaysia telah mencatatkan kedudukan 56 dari 180 buah negara yang dinilai oleh Transparency International bagi kajian indeks persepsi rasuah. Kedudukan itu menyebabkan Malaysia antara berada di tempat yang ketiga dari 4 negara Asia Tenggara yang diukur. Komitmen Malaysia untuk memerangi rasuah perlu dibuat oleh semua peringkat. Ianya memerlukan komitmen yang kuat. Kata-kata dan janji saja tidak mencukupi. Saya lihat sikap dan perbuatan
oleh mereka di kerajaan pusat tidak mencerminkan bahawa kita sedang memerangi rasuah. Saya ingin mengambil contoh pengalaman saya dalam usaha penstrukturan semula industri air di Selangor yang masih dalam proses perbincangan. Penstrukturan semula air Selangor ini ialah selaras dengan hasrat Akta Industri Perkhidmatan Air 2006 supaya industri air dijalankan dengan lebih holistik dan pulangan yang terbaik maksima kepada rakyat. Namun sehingga sekarang saya perhatikan dalam perbincangan yang diadakan kerajaan persekutuan dan agensi yang terlibat termasuk SPAN Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara lebih berminat untuk menawarkan harga yang amat lumayan kepada pihak konsesi terutamanya Puncak Niaga dan Sabas. Pembayaran mahal kepada kedua syarikat konsesi ini hanya membebankan 5 juta pengguna air di Selangor dan Kuala Lumpur. Adakah kerajaan pusat meletakkan kepentingan dua syarikat konsesi tersebut di atas kepentingan rakyat? Jika benar, saya percaya ianya adalah satu indikasi yang tidak baik mengenai pelaksanaan penjagaan utiliti oleh syarikat swasta. Adalah menjadi tanggungjawab kerajaan persekutuan untuk memastikan ulangan yang adil dan saksama dalam perniagaan. Oleh itu adalah tidak menasabah sekiranya kerajaan persekutuan memperuntukkan keuntungan kepada satu syarikat swasta melebihi risiko yang perlu ditangani oleh mereka. Bukankah ini menggambarkan kronisme atau nepotisme? Jika perkara sebagai ini dibenarkan, tidak mustahil Malaysia akan jatuh ke tangga yang lebih corot lagi dari perspektif indikator rasuah. Terima kasih. Yang Terima kasih, Yang Mas Serike. Terima kasih, Tuan Yang